Tamadun Mesir Purba terletak di kawasan lembah Sungai Nil. Sungai Nil merupakan sungai yang terpanjang di dunia dengan kepanjangan sejauh 6,650 km. Mesir dikatakan hadiah Sungai Nil kerana Sungai Nil telah membanjiri kawasan sekitarnya setiap tahun membawa lumpur berwarna hitam yang subur untuk pertanian. Sungai Nil juga membekalkan sumber makanan terutamanya ikan kepada penduduk. Selain itu, Sungai Nil telah menjadi sumber perhubungan dan pengangkutan yang terpenting dan telah mempengaruhi pertempatan di kawasan ini yang kemudian berkembang menjadi negara kota. Terdapat 3 tahap pemerintahan kerajaan dalam tamadun Mesir Purba, iaitu Kerajaan Purba, Kerajaan Pertengahan dan Kerajaan Baru. Kerajaan Purba. Pertempatan terawal di Mesir Purba bermula dengan perkampungan petani pada tahun 5000 sebelum Masihi. Perkampungan ini membentuk 2 buah kerajaan, iaitu Kerajaan Utara yang terletak di hilir Sungai Nil dan Kerajaan Selatan yang terletak di hulu Sungai Nil. Kedua-dua kerajaan Mesir Purba ini telah disatukan sekitar tahun 3100 sebelum Masihi oleh Raja Menes. Bandar Memphis menjadi ibu kota kerajaannya. Kerajaan Pertengahan. Kerajaan Pertengahan bermula sekitar tahun 2100 hingga 1650 sebelum Masihi. Pada zaman ini berlakunya perkembangan bidang kesusasteraan dan ukiran. Ibu kota kerajaan ini ialah Thebes. Pemerintahnya telah menggalakkan kegiatan perdagangan menggunakan jalan sungai dan telah mengadakan hubungan perdagangan dengan Nubia yang terletak di bahagian selatan Mesir. Akhirnya mereka juga mengambil alih kuasa kota Nubia. Kerajaan Baru. Kerajaan Baru muncul apabila golongan bangsawan memerintah Mesir. Pemerintahnya digelar sebagai Firaun yang telah membentuk pasukan tentera yang kuat bagi mematahkan serangan orang luar. Raja Ramses telah membina banyak monumen terkenal berupa berhala. Zaman kejatuhan Kerajaan Baharu Mesir bermula apabila Ramses II memerintah dari tahun 1279 hingga 1213 sebelum Masihi.